aku buat balik. Dah tak ada view dah. Kacau saya. On air dah. Kacau gila. Live lagi ke tak ni? Okay. Welcome to the stream. Blah blah blah. Macam mana aku nak buat yang dia jadi kecil tu? Enjoy je lah. Welcome back. I know this place ain't easy to find. Let's keep it that way. Situlah. Kuda ni je dah tadi. Tak best lah main macam ni. Kita keluar tu. Ibu lembab. Aku tak boleh tengok komen tau sebab aku pakai phone, so tak nampak. Lain je lah aku live. Lagi aku main game lain pula. Excited kan ni. Shared
filthy trash. What did you say about my mother? She's a beautiful soul. How dare you insult her like that? You never liked her, you woman hater. She is a blessing on this earth. I'm gonna hang up now. Bye, Kenny. Upgrade betul lagi, tapi kalau galau jangan bising, jangan bising. Jangan ejek ah. Tunggu saya gambar. Warfare.